Berita ini dipetik daripada Sinar Harian. Epoch, ahli parlimen Parit, Datuk Muhammad Nizar Zakaria menafikan dirinya tersenarai dalam 31 ahli parlimen UMNO dan Barisan Nasional BN yang menyokong pentadbiran Kerajaan Perikatan Nasional PN pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Beliau berkata, pendiriannya ketika ini adalah untuk patuh terhadap ketetapan dibuat parti seperti mana dinyatakan Presiden UMNO Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pada Selasa. Saya patuh kepada keputusan parti. Parti melalui MKT Majelis Kerja Tertinggi telah membuat keputusan serta ketetapan. Sebagai ahli parti, saya ikut keputusan parti, katanya sebagaimana dinyatakan di Facebook resmi miliknya Nizar Zakaria pada Sabtu. Muhammad Nizar daripada UMNO disebut sebagai antara 10 ahli parlimen yang bersetuju secara lisan menyatakan sokongan dan kekal bersama kerajaan PN. Perkara itu dinyatakan timbalan Perdana Menteri yang juga naib Presiden UMNO, Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob dalam sidang media pada Jumat. Pada Selasa, Ahmad Zahid secara resmi mengumumkan UMNO menarik balik sokongan terhadap kerajaan PN dan Muhyiddin.